Assalamualaikum. Hari ni okey lagi petang ni dengan husband. Nampak tak kita orang kat area Tasik lah. Ada banyak burung merpati. Kat area ni ada kawasan bagi basikal dengan rental. Second hand basikal juga ada. So Yang tengah mengajar. Okay. Okay, so ni dia punya Tasik dia, lake dia lah, lake Tasik. So hari ni, tadi sebelum keluar, sebenarnya both kita orang punya kiraan step baru cecah 1,000 steps. Dah 5,800. Sekarang ni dah pusing satu round eh. Dah pusing satu round, so dah cecah 5,000 lebih lah, 6,000, dekat 6,000 steps. So mungkin lagi satu round kot, pun ambil route yang jauh sikit. So kita pusing kat sini. Oh, kenapa dia berlaju? Oh ya, laju. Lenguh pula tangan. Okay. Okay, so ini ialah Tasik semalam lah sebenarnya. Tasik semalam. So hari ni ada apa nak cerita? So tadi kita orang buat IF intermittent fasting. Oh, tak. Kurang boleh bincang pasal yang ni. 20 jam lah tadi. Academic punya ni eh. Pergi visiting professor. Ah, okey, kejap. Stop video.